try mochi boba. Nak try semua ni. Mochi boba. Nampak tak boba dia? Orang cakap es krim dia sedap. Sebabnya rasa kopi dia. Yang putih tu vanila, yang coklat tu kopi. Orang cakap flavor ni paling sedap. Nampak tak almond dia tu? Es krim boba pula. Boba memang slimy ke? Rasa macam makan air boba.